Wah, mana sih ada titik anak yang merah ni dengan nak masang ayat samping tu tu dia nampak pun cepat nak kuisan udang ngam nak masang aja ni kah anak anak ya kanu apa sih ya kami yang suka kanak kanak nak masang apa ya ragam apa nak sih dengan kah jadi yang nak kanak kanak ya dok masih ada keluar putar nuta udang ngan tahu ya nam ya jadi mak cari suka masang aja ingin nak masang aja kanak kanak mesti tanpa sih mana sih apa itu udah ya. Kak kanak-kanak yang macam masa rasa roda ngaya mira dalam su rapar ngana pakaian. Ami sana mati kan si raya mira lamam uan ngat nuli mali mada dangar wa naya nanduk masa ngasi jundangam nuji sya ma panau si raya mala mangai ria do fulak dai kanan dan kak kanak-kanak yan leban jinu ciwan su jam. Ani makasa ruk masa ngin ni do chang ping do ya kak kanak-kanak noka suya jong amap naka 5700 Nah, kalau sekarang bukan undangan, mimi paru naya sudah map naka iwan ding papa itu nu karu nu tahu undangan. Ami map naka ipe nu karu nu tahu undangan ya makasih sini nayan. Ya luar nahu praktekan undangan mimi walaman. Nahu kemarin sangat cangping tuan ayam ni mak deng nam ya manam pa sekarang ni cewa yan. 127个班级停课，那在上个礼拜的这个时候，大概有70个班在停课，增加速度蛮快的。那如果依照这种增加速度的话，那的确是也有可能在下个礼拜就会进入流行的高峰期的。现在国内热带文化面向应用的那样，也没不难，那个的麦登巴马上他可是其爱心无人，俺们都中国大陆人，俺们那么那个去承诺，也马卡里什么上应用的呢？ Amu kau ni saya mak dengan ingin na yam ya malam pun ya do cici ising dengan musim ingin na nan. Wok mak dengan na yam nuk masang acang ping tu yam alam mangai ya do ilau dahan. 台湾其实已经有大概4-5年都没有肠病毒大流行过哈，所以有很多小朋友都没有对肠病毒71型有这个抵抗力，就可能会增加小朋友去重症住院或甚至会有死亡的这种可能性。 Cuma kasar juga macam mak dah ingin naya mungkin nawa dong uyi nawa nan. Tapi jangan doya mesuk lihat betul doa ya ini apa dan dengan ini saya akan makan doa kalau lupa nuta udangan kasan ni bapa nawa doa fire udang akan no kaprat doa kanak-kanan. Tak jadi pingin.